Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to Jigas. Okay, selamat pagi. So pagi ni Zul akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit analisis di TradingView untuk tengok ke mana arah pergerakan market hari ni. So guys, let's go, kita pergi ke CoinMarket dulu untuk tengok apakah pergerakan market untuk hari ni. So inilah CoinMarketCap. Kita tengok apa yang dah berlaku di chart di market crypto untuk semalam. So tengok ada banyak yang menarik. Pertama, kita tengok market cap meningkat pada 1.48 trilion, almost 1.5 trilion, which is kalau kita tengok ini macam cakap macam biasa, sekiranya berlaku peningkatan di market cap, kita akan tengok harga coins secara keseluruhannya akan juga meningkat. Dan kita tengok juga untuk berapa persen peningkatan semalam, 4.1% peningkatan daripada semalam, which is almost 1.5 lah. Nanti kita tengok chart di market cap macam mana pergerakannya. Dan kita tengok juga volume melakukan skip peningkatan malam dalam 50 lebih, and then malam pagi ni 63 bilion lah. Tengok berapa peningkatan dalam tempoh 24 hours dalam 6.07%. Dominan teruskan melakukan pengurangan penyok 45.0, so which is 0.41, masih lagi di kawasan support zone dominan BTC ni, so which is expected mungkin akan bounce ke atas sekiranya BTC terus melakukan kenaikan dan juga market cap. So, tengok harga semasa untuk coin sekarang, Bitcoin berada di 35.5k, which is peningkatan terbanyak 3.54% semalam, dan untuk weekly 4.18%. Dan kita tengok Ethereum paling banyak melakukan peningkatan di samping BTC. Ethereum ni dalam 2.21, nah untuk semalam dan hari ni 2.3k, which is dalam peningkatan 7.83%, which is Ethereum banyak melakukan peningkatan untuk minggu ni. Dan minggu lepas hari Senin dan Jumaat, hari ni hari Senin, so which is 7.86%, dan untuk weekly 22.5%, which ini akan diupdate lah sebab nanti kita pukul 8 pagi. Sekarang baru pukul 6.30, so which is pukul 8 nanti kita akan update lah ni masih untuk hari Ahadnya, minggu lepas. So minggu ni punya hari Isnin kita akan start pukul 8 pagi nanti. BNB tu dah melakukan peningkatan pada tengok stabil di bawah 300 dan 310, peningkatan banyak hampir 5%, dan untuk minggu hampir 10%, so which is peningkatan yang banyak untuk minggu ni ataupun minggu lepas Ahad. Sebab apa? Kita tengok market cap meningkat, which is meningkat, total market cap meningkat daripada 1.2 ke 1.4, so which is banyak, antara 200 bilion, so which is money flow balik ke dalam market, so which is menyebabkan semua coin meningkat lah. Dan kita tengok juga untuk Cardano pun almost 1.5, very good untuk Cardano, untuk 1.5, 5% dan 11% untuk weekly. Untuk Dogecoin masih lagi belum sampai 0.25, recovery yang slow untuk Dogecoin. SRP membuat sikit recovery daripada 0.6 ke 0.7, which is sekiranya SRP berada di 0.8, expected dia akan lebih cepat lah untuk naik ke atas balik. Dogecoin pun sama, sekiranya berada di atas 0.3 akan berlaku recovery yang lebih cepat lah. Polkadot daripada $15 ke $16 regain juga, so which is expected semua regain. Kita tengok Solana 34, 33, 34, dan kita tengok Matic juga melakukan peningkatan sebanyak 10 sen, 1.1 sen, 1.16 sen, which is semalam dalam 1.05, so which is 10 sen peningkatan dalam 4.72 dan 8.3. So guys, lagi kita cara keseluruhannya market meningkat, semua hijau. So, yang merah ni hanyalah yang stabil coin, tak masalah. So which is mostly semua hijau untuk 24 hours dan untuk weekly. Sebab apa? Kita ada peningkatan di hari Sabtu dah, which is kita akan melakukan gap lah. So nanti kita terangkan apa tu gap. So lalu kita pergi di chart total market dulu, kita tengok kenapakah total market meningkat dengan drastiknya. Ini untuk for daily, so kita pergi 4 hours. Ini 4 hours untuk daily. So macam saya cakap semalam, kita masih lagi berada di kawasan channel ni, iaitu channel rising channel. So apa tu ascending channel, which is price akan menuju ke atas, tapi masih di dalam pattern bearish, which is kita expected lagi. Dan kita ada pattern bullish. Ini pattern bullish dan ini adalah pattern bearish, which is walaupun kita break pattern ni mesti dalam channel. So untuk kita kekal menjadi bullish untuk secara keseluruhannya market, kita perlu break ini, kemudian break trendline ini ke atas, barulah kita akan tengok bahawa total market meningkat dan coin lain juga akan meningkat. So sekiranya boleh lagi tengok peningkatan hampir
maybe dalam 1.5, 1.6, 1.5 lebih, and then berlaku rebound ke bawah dan berlaku rejection, which is sebab kita ada pattern ini, pattern bearish, which is 60% break ke bawah. Sekiranya berlaku, kita akan tengok another crash. Tapi sekiranya price market cap dapat break tailline di atas ini, which is very good secara keseluruhannya, very potential untuk bukan melakukan buran lah. Dan kita tengok juga untuk di chart CME. Tu chart CME sudah pun membuka dia punya candle baru. So kalau ada siapa nampak ini candle baru, which is kenapa ada ruangan kosong ini, inilah dikatakan gap dan apa. Untuk CME chart hanya buka Isnin sampai Jumaat, so Sabtu Ahad di close, so which is sebab itulah tak ada candle kat sini. Which is bila berlaku gap ni sesuatu yang ni lah, sesuatu yang agak kita perlu berhati-hati. Sebab apa? Bila gap ini berlaku, apa yang akan buat ialah price potential untuk datang balik close gap tu, which is apa yang masukkan tu akan contohnya minggu lepas kita ada gap ini, right? Kemudian price melakukan, kita tengok balik untuk right, kita tengok macam mana price melakukan kenaikan, kemudian penurunan balik untuk close gap ni, which is itulah yang kita tak nak tengok, tak nak gap kalau hari Sabtu dan Ahad. Sebab inilah, sebab kita takut kita akan dia turun balik. So mostly gap akan ditutup balik. Tapi tak semua gap, hanya orang kata dalam persen tu dalam 80 ke 85%, 80% lah, 80% pembeli untuk close gap tu adalah tinggi. So basically expected mungkin akan berlaku kenaikan sampailah kita punya 38, maybe 42, ataupun paling tinggi 42 dan berlaku balik ke jatuhan ke 30. Which is expected, macam cakap apa, kita masih lagi berada di kawasan 30 dan 42. Ingat, kita masih lagi berada di kawasan 30. Tekan ke belakang sikit. Right, kita masih lagi berada di kawasan 30 dan 42 support, 42 resistance, 30 resistance. So price masih lagi boleh berbaum atas ni. Which is masih jaga apa yang perlu kita buat sekarang. Kita perlu tunggu dulu price break 42 ataupun break 30. Kalau break 30 confirmation, kita akan boleh buy deep lagi 24, 26. Kalau sekiranya price break ke atas 42, barulah kita akan start buran. So now apa yang perlu kita buat di BTC ataupun record dengannya, whatever price berada di kawasan 30, kita grab buy lah. Which jangan buy all in. Buy macam cakap, macam kalau ada 1,000, bahagikan kepada 10, which anda beli tu 100, dan sekiranya ada lagi, anda beli tu 100. Ataupun anda mungkin nak banyak sikit, mungkin anda beli 300. So sekiranya ada berlaku lagi, anda beli 300. So anda beli tu 300. So which is anda pembeli akan ada 4 kali percubaan untuk buy 30. Dan sekiranya, kenapa saya suka bagikan portion tu, sebab apa? Kita tak tahu price tu akan jatuh tidak. Sekiranya kita buy 300, kemudian dia naik, kemudian next push dia akan jatuh lagi bawah, so kita ada lagi modal untuk beli. Sebab apa? Kita ada 1000 tadi, kita baru belanja 300, so kita ada lagi 600, so mungkin kita beli lagi 200 ini. So sekiranya ada lagi drop, kita beli 200. Sebab apa? Itulah dollar cost average. Setiap pembelian anda di bawah tu akan menyebabkan anda punya average price per unit akan turun dah. So macam Zul di BTC, Zul buy di kawasan almost atas ni lah, ada 30, ada di 48, ada di 50, 52, 42. Dia punya buy, dia punya kawasan buy, and then ada buy di 30, di 35, 31, 37 tu ada buy. Which is sekiranya tu nak naik balik, tu campur semua modal yang tu beli sekarang takat untuk BTC, kemudian tu bahagikan dengan coin yang tu ada, which is average price tu adalah di kawasan 52. So which is untuk coin Bitcoin Zul yang Zul simpan, untuk profit untuk Bitcoin, Zul perlu tunggu price itu naik balik ke 52. So sekiranya Zul buy lagi banyak di bawah ni, dollar average kau akan turun mungkin 50, mungkin akan turun 40, 50. Which itulah hanya dollar cost average, teknik dia. Kita hanya perlu buy lagi deep dengan buy sedikit banyak lah untuk kita turunkan kita punya dollar cost average. Which is selepas turun dollar cost average, kita tak perlu tunggu naik sampai 52, kita hanya perlu tunggu maybe dalam 40. So kita tengoklah lagi banyak anda masuk di bawah ni, lagi bagus, lagi akan sebabkan average price tu akan turun. Which is anda tak perlu tunggu untuk yang masa lama untuk price melakukan recovery ataupun melakukan profit untuk anda untuk Bitcoin. So ni hari ni ada hari Minggu, so bagi kita penting untuk tengok hari untuk chart weekly, daily dan forward. Jadi kita pergi ke weekly dulu untuk Bitcoin, apa yang dah berlaku di Bitcoin untuk weekly. So ini weekly, so kita tengok apa yang kita nak tengok, ada pattern. Bukan pattern, kita nak tengok EMA, di manakah EMA kita. So EMA kita masih lagi
masih lagi berada di ni atas 50, tapi ini agak tak sihat lah untuk 50 MA ni. Sebab apa? Price tu dah banyak kali try 1, 2, 3, 4, 5, 6. Which is cakap sekiranya price tu hentak support tu banyak kali, which is support tu akan retak lah, which is kan retak, pembeli akan jatuh ke bawah, which is masih kena expected untuk jatuh sampai ke 100 MA. So 100 MA ni adalah price di kawasan 24k, which is lah sebab dalam YouTube tu selalu cakap 24, 26. So which is sebab itulah, which is kita masih pergi beware. Sebab tu Zul tak all in semua Zul punya modal lagi. Sebab apa? Zul still buy di kawasan 30k. Zul akan buy sikit sekejap. Ada momentum lagi ke jatuhan di bawah, so kita buy lah. So which is ada yang tanya tu, bila boleh buy. Tu macam cakap sekarang, whatever price sentuh 30k, anda boleh buy sedikit dulu. Buy the 10% ada punya modal dulu, dan sekiranya ada rezeki lagi, sekiranya price jatuh bawah lagi, barulah kita grab lagi. So tak perlu tunggu 20. Sebabnya kalau anda tunggu 20 tak tahu sampai ke tak, so tak pasti 20 tu akan sampai ataupun tidak. Which is sekiranya sampai kita grab, tapi kita grab apa yang ada dulu, which is di 30. Now kawasan support kita lah di 30. So whatever price berada di kawasan 30, anda boleh buy dulu. Which is minggu ni kita tengok adakah peningkatan atau tidak, tak pasti. Kita ada gap boleh untuk turun balik, which is, kita akan tengok untuk daily juga. Macam mana daily, adakah barang chart di daily tu kita tengok candle punya pattern. Untuk candle pattern kita tengok ni ada bullish engulfing. Right, kita ada sini bullish engulfing, which is untuk kita tengok apa itu bullish engulfing. Candle merah ni ditelan oleh candle biru, tapi ini untuk 3 candle tu very weak. So expected tu masih lagi price tu masih melakukan kenaikan di wedge ni. Whatever price dan expected tu masih lagi price tu akan jatuh bawah. So lagi price tu naik atas, lagi bagus untuk kejatuhan yang lebih sedikit, which is sekiranya tu tengok kat sini. Okay, kita ambil ini, dan kalau mungkin kita ambil yang ini, atau mungkin boleh kita ambil yang ini. So sekiranya price itu melakukan kejatuhan, kita tengok sekiranya batu ini akan sampai balik ke kawasan kita 24 dia punya target. Dan sekiranya price tu naik lagi, kita akan point of breakout tu lagi tinggi. So which is cakap sekiranya price tu sampai balik almost 42 sekalipun, kita masih lagi di kawasan di dalam pattern bearish. So which is expected tu masih jatuh. So sekiranya price tu naik dah sampai 42 dan berlaku breakout bawah, kita masih lagi price target tu pembeli akan sampai balik di 30. Sampai 30 kita grab buy. So cakap price masih lagi di antara 30 dan 42. Kita tak boleh expected price tu akan buat buran ataupun beran. Sebab apa, kita perlu tunggu confirmation break 30 dengan solid pattern di daily ataupun weekly. Sama juga di 40, kita perlu tunggu solid candle antara daily dan weekly close, which baru kita panggil buran. Untuk 30 baru akan panggil beran. So now whatever price sentuh 30, sebagai investor kita buy dulu sikit. Tak perlu tunggu sampai 24, 26. Sekiranya ada rezeki turun 4, 26, barulah kita grab tu. Kita kontrol kita punya dana dulu. Jangan all in, buy sikit untuk long term. So ini adalah tu punya expected price akan berlaku. Sekiranya berlaku lagi, tapi sekiranya breakout awal boleh kita tengok lah 24, 26. Which is, tapi 24 tu belum pasti juga. Macam cakap, perlu tunggu dulu breakout daily atau weekly. Sekiranya break ini boleh lagi dibawa balik ke atas. So whatever price dalam kawasan 40 dan 30 dan 42 adalah kawasan support dan resistance yang kuat. So now kita pergi untuk 4 hours. Alright, 4 hours untuk daily tu akan pergi dulu. Sebab apa? Tu nak tunjukkan bila masa kita perlu trendline yang penting perlu kita tengok lah. So pertama kali kita akan zoom out sikit. So first kali trendline yang penting untuk kita tengok bull melakukan buran ialah trendline ini. Trendline paling atas ini, yang tu garing kecil ini. Sebab apa? Ini trendline menentukan price untuk kamburan atau tidak. So which is price masih lagi bermain di kawasan tu. So semakin lama dia main ni, semakin sempit kawasan trendline ini, masih dekat. So which is bila dia break ini, pembeli akan kita melakukan pergerakan yang besar lah. Which is sekiranya bila trendline ini nak kata inilah trendline apa? Ini adalah trendline uptrend. So which is price perlu berada di atas trendline ini untuk melakukan buran ataupun recovery ke new all-time high yang barulah. So which is bila kita tengok paling lambat ialah di sini. Kita tengok di bulan 11. Kalau tengok ini penjuru ni, kita tengok kita tarik bawah lagi. Kita tarik sampai paling bawah. Tu apa akan berlaku di bilakan tarikh tu, kita tengok. Alright, bila sentuh balik 30, which is resistance makin berkurang sampailah di kawasan ni. So expected kita paling lama kita akan tunggu di kawasan Oktober bulan 10. Tu which is macam cakap,
Timing lah very good untuk buy. Sebab apa? Kita tahu hujung tahun ni, sebelum hujung tahun ni kita akan tengok price tu akan kembali balik membuat buran. So bila buat buran ni, which is kita ada masa lagi ni bulan 7, 8, 9, 10. Sekiranya price masih lagi bermain dalam kawasan ni, kita ada masa 4 bulan lagi untuk accumulate more Bitcoin. Expected Zul harapnya berlaku. Untuk apa? Kita adalah macam tu, Zul hanya rakyat marhan je, bukan anak datuk. So which is kita akan dapat accumulate more by week, by month. Kita boleh buy lagi untuk accumulate more Bitcoin. Sebab apa? Kita tahu price tu akan melakukan kenaikan almost dalam bulan 10 atau bulan 11 kita akan melakukan kenaikan. Which is bila berlaku kenaikan tu, macam cakap, kita ada price target di 80k, 90k dan 150k. Bayangkan anda dibuy kawasan ni dengan banyak, which is untuk hujung tahun ni aja anda akan tengok profit lah. Which is bila profit tu kita akan jual sikit untuk collect kita punya dana, kemudian kita tunggu balik retracement untuk 4 year circle. So itu aja untuk daily, which is penting untuk tengok, dan penting bila tarikh akan kata maksimum price sebelum Bitcoin melakukan recovery ialah bulan Oktober ataupun bulan 11. Tengok 4 hours pergerakan untuk semalam, apa yang berlaku pergerakan semalam. Untuk 4 hours kita tengok pergerakan hanya berlaku dalam kawasan ini je, which is dekat keadaan resistance. Tapi sekiranya price to break ini, kita akan position untuk sampai ke 37, which is betul-betul atas tail line kecil ini. Sebab apa? Kalau tu tarik Fibonacci swing high to swing low, kita ada 1.6 betul-betul di kawasan ini, betul-betul di triangle ni, di tiga penjuru ada tail line, which is adalah bersilang mana, and then 1.6 tu expected price boleh sampai antara 39 ke 40 dah. So sekiranya price tu sampai di kawasan itu, kita akan tengok lah, mungkin akan berlaku bounce balik ke bawah untuk complete tutup kita punya gap di kawasan 32, which akan berlaku tidak, tak pasti. Sebab apa? Macam cakap, bila berlaku gap di chart CME, kita potensi untuk 80% untuk price tu kembali balik. Dan untuk tengok stok SI pun dah di overbought. So bila masa je boleh jatuh ni, sama ada price nak buat M dulu, ataupun price hanya akan buat sedikit ke bawah dan melakukan kenaikan. So tak pasti. Tapi apa yang kita tahu, bila stok RSI dah overbought, price akan melakukan kejatuhan bila masa saja. So jika kita nyeri dia, tak boleh buat barang buy. Sebab apa? Buy kita hanyalah di kawasan 30, which area ni lah, antara 30 ke 31-30 adalah very good position untuk kita buy. So sini price berada atas ni, kita hanya wait and see je. Jika price tu naik atas, naik je lah. Bisnis kita tengok 40. Kalau 40 ni, kalau nak ada jual sikit, boleh jual sedikit, buat keluar modal aja. Ataupun Contohnya ada masuk contohnya ada masuk 1,000 ni, dan kat sini kat atas mestilah dah untung. So maybe anda boleh buat keluar modal aja. Yang profit anda tinggalkan dengan expected sekiranya price itu jatuh ke bawah ni, anda boleh masuk balik modal yang 1,000 tadi. Dan sekiranya price terus melaku ke atas, yang profit anda tinggal, dia akan buat profit, dan kita akan tunggu net position buy. Sekiranya masuk balik ke 42, kita akan masuk balik yang 1,000 tadi dan teruskan peningkatan. Itu aja teknik je. Tak perlu untuk pakai leverage, kita pakai teknik yang selamat, iaitu dollar cost average. So sekiranya price jatuh, kita hold. Sekiranya price naik atas, kita profit. So untuk hari ni apa yang kita expectkan, macam cakap, price masih lagi boleh melakukan kenaikan ke atas. Walaupun kenaikan atas, kita hanya wait and see saja. Tunggu je apa lihat apa akan berlaku di market. So tak expected, tapi expected sebenarnya mungkin akan berlaku breakout. Sebab apa? Kita tengok sedikit bullish, tapi momentum yang kurang lah. Ini semua bergantung kepada total market cap. Sekiranya total market cap terus melakukan peningkatan, kita tengoklah BTC dan altcoin akan melakukan peningkatan juga. Seperti itu, kita pergi ke coin lain. Sebab menarik untuk kita tengok, untuk ini semua dah break, semua dah melakukan all time. Kita tengok Ethereum pun kedua-tiga masih lagi dalam kawasan yang sama juga macam juga kawasan ini. Walaupun dia dah breakout kita punya pattern yang besar ini, pattern ascending descending Brownian wedge, which price target adalah di 303k, tapi kita masih lagi perangkap dalam kawasan small bearish punya pattern. Masih lagi ni dia price itu reaction dengan 200 ni untuk trend line ni very tepat untuk trend line ni. Dia betul-betul ini which is expected sekarang. Mungkin price akan melakukan sedikit jatuh ke bawah, mungkin dalam 2.25 dalam 2.2k lah, mungkin jatuh melalui dalam $100. Kemudian maybe ada lagi peningkatan, mungkin masih lagi dalam kawasan ini, and then masih lagi expected price itu nak tak nak dia akan buat satu breakout dulu ke bawah sebelum melakukan atas, which is kenapa walaupun ini pattern bullish, kita masih lagi boleh melakukan kenaikan, berlaku retest dulu di kawasan ini, kemudian barulah melakukan kenaikan. Sekali retest ni berlaku, kita akan complete kita punya pattern bearish ini,
dan kemudian kita akan menuju ke 300. We expected masih berlaku, tak berasa sesuatu yang sihat. Sekiranya anda nak buy Ethereum, anda boleh tunggu di kawasan ni lah, kawasan trendline ni. Whatever price jatuh di kawasan trendline ni, alright, whatever jatuh sini atau sini, anda boleh buy, and then anda tunggulah di kawasan untuk buy untuk long term, untuk very good untuk kita buy, untuk hold untuk long term untuk Ethereum. Dan BNB juga, BNB ke 300 lebih. Kita tengok apa yang berlaku BNB. So BNB macam cakap, sama juga ada descending boundary wedge, masih lagi belum dah breakout sebenarnya, dah breakout. Dan untuk breakout ni kita expected price tu akan sampai di $420. Dan kita tengok masih lagi ada satu pattern bullish untuk price itu. Kita break ni confirmation, double confirmation, kita akan naik ke $400 juga. So Vishy juga minggu ni mungkin akan berlaku kenaikan. BTC pun mungkin sampai 40-42, tapi kita masih beware, kita ada masih ada lagi potensi untuk price itu bounce balik daripada 42 dan terus jatuh ke bawah balik. Sama juga untuk Binance atau Ethereum, mungkin akan berlaku kenaikan, kemudian sampai ke 40, probably akan berlaku balik, retest balik ke bawah sebelum ada lagi buran untuk ke atas, which is semua bergantung kepada BTC. Jika BTC dapat break 42k, kita akan tengok cara sihatnya market pun akan meningkat. Kita pergi ke Cardano pula. Cardano pun meningkat sangat 150. Dia punya favorite coin ataupun antara coin yang kecil yang paling Zul expected untuk 10k lah, antara $10 untuk satu coin. And then kita tengok untuk yang ini, Cardano dah pun breakout kita punya pattern yang kecil ni, pattern bullish. So expected price tu sampai di kawasan 1.8. Now kita berada di minor resistance sikit. So untuk resistance paling tinggi ni kita tengok adalah ni, inilah last resistance, ini adalah last support, which is price tu masih lagi bermain di kawasan ini. So which is whatever anda nak beli Cardano, whatever price dalam kawasan, hampir dalam kawasan kawasan resistance ni, which is kita tengok dapat itu di $1, 1, 2 atau 3 kali. Tu ada 3 kali peluang buy kita, which is sekiranya ada lagi jatuh sampai $1, anda boleh grab peluang untuk buy di kawasan $1, which is expected price itu masih bermain di kawasan, kita masih lagi expected untuk price itu bermain di kawasan ini, kawasan resistance dan support untuk bawah ni, which is macam juga sama dengan BTC. Whatever price break resistance dulu, barulah kita akan mengatakan kerana buat bullish. Sekiranya price tu break di bawah, kita akan buat bearish, which is expected untuk jatuh bawah pada ni. Memang expected memang akan berlaku, tapi price itu akan cuba boleh juga datang lagi untuk test, kemudian berlaku kenaikan. Jadi kita perlu bergantung pada BTC. Apa berlaku BTC, itulah akan berefek di market secara keseluruhannya. So guys, rasa itu saja untuk pagi ini. Mesti menarik untuk kita tengok dan untuk berhati-hati dalam market. Sebab apa? Kita ada gap. So which is kenal, kita hanya tunggu dan lihat saja. Sekiranya price tu naik je lah, tak masalah. So which is apa yang dah ada buy ni, kita relax je dulu. Kita hold ini, kita punya dana dulu, kumpul lagi dana. Kita cash kita kumpul lagi. Sebab apa? Kita ready untuk buy. So sekiranya apa yang tu akan buat, sekiranya price tu naik ke atas dan dia akan tunggu lagi, sekiranya price tu break 42, barulah dia akan buat balik position buy. Break 42, kita tunggu retest lagi 42, barulah kita buy di kawasan almost 42. So sekiranya price itu berlaku 42 dan berlaku rejection, apa yang kita tunggulah kawasan ni, kawasan buy bawah, which is expected juga. Sekalinya price ini naik sampai 42, dan manalah kawasan first untuk buy, kita akan tarik Fibonacci swing low to swing high expected 42. Kita akan dapat kita punya golden packet 06 dan 07 adalah ni antara 33 dan 31. So whatever price masuk dalam 31, kita boleh buat another position buy, and then sekiranya jatuh ke 30, kita buat lagi. So itu aja yang kita akan tunggu. Kita tak perlu FOMO dalam market. Biar pada price tu naik lah. Sebab apa? Yang lepas-lepas kita dah buy, so yang lepas tu akan profit. Tu untuk yang buy baru, jangan FOMO, jangan masuk. Sebab apa kita cakap, whatever price yang baru kita beli dan kita hold. Sekarang harga tengah naik, kita biarkan market tu naik dulu. Kira harga turun, barulah kita buy. So guys, rasa itu aja untuk pagi ni. Please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video-video daripada Zul. So please follow dia punya Facebook juga untuk update-update terkini. So guys, itu aja untuk hari ni. Untuk pagi ni, jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye-bye. Everybody get your fucking hands up.